tembak saya. The blue team has scored for the first time. Reloading. Cover me. Expired. Bye. Reloading. Clear. Oi. Cover me. Geng, mau masuk elo belain share dulu, geng. Sakit. Oh, sakit. Bye. Sakit. Nice. Bila pemain semakin dekat bos, terima kasih dia. Reloading. Nice. Expired. Nice. Nice. Reloading. Nice. Aduh. Dia jaga stack rasa, aku jaga stack kat sini. Sekejap, diam. Kita diam. Dia tak tahu, dia diam. Reloading! Kantoi. Target down! Teha, yo, terima kasih Teha untuk 100 bintang. Semoga Teha dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan. No mercy. Salam dari Semenam Tunggu Ayam. Yo, waalaikumsalam. Sekarang terima kasih untuk 312 bintang. Semoga dimurahkan rezeki. Try. Sekarang jangan lagi berapa bagi. Bagi kat skrim, okey? Bagi kat skrim, okey? Gimana kau? Alah. Nice. Terbangku. Nice. Asal Pubg tadi ada kerja sekolah sikit. Kerja sekolah? Main skrim. Kill. Nice. Hai, betul sangatlah mainlah. Hasan. Hai, ya Allah. Dah tahu dah. Dia dia punya pergerakan dah tahu kat situ, tapi aku tembak dia tak kena. Han, shoot. Nice. Half of the match is over and the blue team is. Mana? Ah, dia minggir. Mic. Oh, ya ke? Mic ke?
Muhammad. Dia memang masuk mata lain share dekat sikit sebab nama tu slide. Nice. Reloading. Nice. Cover me. Dad. Ambil peluru ke ya? Reloading. Killed. Yo Allah, bravo. Yo Allah. Cover me. Nice. Yang ni dekat situ. Siut betul. Awak bodoh, awak bodoh. Bila dapat battle berapa? Zahid Zafran, terima kasih untuk permintaan dah lama dah. Reloading. Cover me. Nice, nice, nice. Tazan. Stay alert. Reloading. Cover me. Oh, Wasaki. Mamam tu. Reloading. Telah ajak lari. Cover me. Wasalam. Alhamdulillah. Nice. Cover me. Oi. Dia oi ke aku? Wajar. Wajar dia. Yeah. Mongolah dia oikan saya buat apa? Ya reloading. Nice. Oi. 12, 11, 10. Yeah. Blue team victory. Saya kau mau balik salah.